Allah على الظالمين. Al Ashhadu Allahillahillahuhu wa Hudha la sharikalah. Wa Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wacfiyyuhu min khalihi wa habibuh. Adal amanat wa belga al-risalah wa nasaha lil-ummah. Wajahada fil-Lahihaqijahadih. Ama bapun. Yang dihormati Tuan Imam, Pengerusi serta seluruh ahli jawatan kuasa surau, muslimin muslimat yang dikasihi sekalian. Marilah sama-sama kita memohon bimbingan daripada Allah Subhanahu Wa Taala dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. Alhamdulillah kita merakamkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang memberikan kepada kita peluang dan keizinan untuk bersama-sama pada malam ini. Kita masih lagi berada pada bulan Rabiul Awal. Bulan kita menyambut hari kelahiran Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Seorang insan yang sangat sempurna yang tidak ada tolak bandingnya kalau nak dibandingkan dengan manusia-manusia yang lain insan yang paling disayangi oleh Allah yang diangkat sebagai kekasih dan dipilih mendapat kedudukan yang sangat istimewa pada hari akhirat walaupun demikian ia tidak pernah ego tidak pernah sombong tetapi menunjukkan budi pekerti yang sangat tinggi kepada seluruh ummahnya. Oleh kerana itu masing-masing daripada kalangan kita menyambut Rabiul Awal dengan penuh rasa kecintaan dengan penuh rasa kasih sayang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh kerana itu Allah Subhanahu wa taala menyebut di dalam Al-Quranul Karim. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين dan tidaklah kami mengutuskan engkau wahai Muhammad melainkan untuk membawa rahmat kepada seluruh alam Tuan-tuan sekalian apabila Allah Subhanahu wa taala isytiharkan Nabi Muhammad adalah pembawa rahmat Ada kalanya kita patut untuk menimbulkan beberapa persoalan Apakah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini benar-benar membawa rahmat? Kebetulan surau kita juga nama surau Rahmah. Tuan-tuan sekalian, kalaulah Nabi Muhammad ini adalah pembawa rahmat, takkanlah Nabi Muhammad diburu. Takkanlah Nabi Muhammad dirancang dengan begitu rapi untuk memastikan baginda terbunuh. Takkanlah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan disingkir daripada muka bumi tempat kelahiran dan tempat datuk moyangnya yang sekian lama bertapak di bumi Makkah Al-Mukarramah. Semestinya rahmat itu akan menyebabkan Nabi Muhammad diterima. Nabi Muhammad disanjung. Nabi Muhammad akan diberikan kedudukan yang istimewa ketika mana membawa risalah kenabian dan kerasulan persoalan ini sebagai muqaddimah untuk kita memulakan perbincangan kita pada malam ini hadirin sekalian betapa sempurnanya agama Islam Allah Subhanahu wa taala meninggalkan kepada kita melalui batang tubuh Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan pelbagai cara dan bentuk Termasuk rahmatnya Nabi Muhammad disingkirkan daripada bumi Makkah. Termasuk rahmatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikepung dan diburu oleh musuh. Termasuk rahmatnya Nabi Muhammad berhijrah ke bumi Madinah Al Munawwarah. Dan termasuk rahmatnya ketika mana Nabi Muhammad membuka kota Makkah Al Mukarramah. Tuan-tuan sekalian, untuk membuktikan betapa rahmatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini hadir ke muka bumi, Nabi Muhammad telah menunjukkan kepada kita suri teladan yang cukup baik. Antaranya, saya berhasrat untuk menghuraikan dalam bentuk doa Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti yang telah dibawakan melalui riwayat Abu Hurairah radhiyallahu anhu di dalam catatan al-Imam Muslim di dalam sahihnya. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Allahumma aslih li dini allazi huwa ismatu amri. Allahumma aslih dunyaya allati fiha ma'ashi. Allahumma aslih akhirati allati ilaiha ma'adi." Allahumma ja'alil hayata ziyadatan li fi kulli khair waj'alil mauta rahatan li min kulli sharr ya allah ya tuhanku engkau perelokkanlah untukku agamaku kerana agamalah yang menjadi benteng pertahanan untuk diriku ya allah ya tuhanku engkau jadikanlah duniaku elok kerana di dunia inilah tempat aku tinggal ya allah ya tuhanku engkau perelokkanlah juga kepadaku akhiratku kerana hari akhiratlah tempat aku kekal abadi. Ya Allah ya Tuhanku, Engkau jadikanlah hidupku bertambah bertambah pula dengan kebaikan. Dan Engkau kurniakanlah kepadaku mati rehat daripada melakukan sebarang kejahatan. Hadirin sekalian, kita perlu tanya siapa yang baca doa ini. Yang baca doa ini standardnya bukan seperti kita. Yang baca doa ini bukan tarafnya seperti taraf kita Yang baca doa ini adalah orang yang diaktiraf oleh Allah sebagai kekasihnya yang membaca doa ini adalah seorang Nabi, seorang Rasul yang telah dijamin syurga sebagai tempat kedudukan tertinggi untuknya. Masya Allah kita menyaksikan Nabi SAW begitu merendah diri kepada Allah. Walaupun telah mendapat jaminan syurga Nabi masih lagi merendah diri kepada Allah memohon supaya diperelokkan agamanya Sedangkan melalui baginda lah membawa agama Islam kepada seluruh pelosok dunia Tuan-tuan sekalian Nabi Muhammad minta asas yang pertama Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri Ya Allah ya Tuhanku engkau perelokkan kepadaku agamaku kerana agama menjadi benteng pertahanan untuk diriku alangkah merendah dirinya nabi sallallahu alaihi wasallam tidak ada sesiapa yang mampu menandingi agama yang dimiliki oleh nabi tidak ada sesiapa yang mampu berdabik dada dia paling hebat di atas dunia pada sudut pegangan agama Islam yang paling hebat yang bertaraf tinggi adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi baginda menunjukkan contoh kepada umatnya. Ya Allah ya Tuhanku perelokkan agamaku. Kerana agama bakal menjadi benteng pertahanan untuk diriku. Tuan-tuan sekalian rosak agama rosak seluruhnya. Elok agama akan elok seluruhnya. Kerana itu penghayatan agama Islam ia bukan secara juz'i Penghayatan agama Islam adalah agama yang sempurna Seperti Allah subhanahu wa ta'ala sebut di dalam Al-Quranul Karim Al-yawma akmaltu lakum dinakum Wa atmamtu alaikum ni'mati Wa raditu lakumul islam adina Pada hari ini Aku telah sempurnakan untuk kamu agama kamu agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini sangat sempurna. Cukup malang tuan-tuan sekalian kalau kita anggap Islam hanya daripada sudut ibadah. Cukup malang kalau kita memandang Islam hanya daripada sudut salat, masjid, surau. Sedangkan perkara lain tidak ada kaitan dengan Islam. Maka Nabi Muhammad minta agama biar elok. Tuan-tuan sekalian bukan setakat agama minta elok Nabi Muhammad minta perkara yang kedua Dunia pun nak elok Allahumma aslih li di dunia ya Allati fiha ma'ashi Ya Allah ya Tuhanku Engkau perelokkanlah kepadaku duniaku Kerana di dunia inilah tempat aku tinggal Tuan-tuan sekalian sebab itu Sebilangan daripada kita Silap faham bila berjinak dengan agama Apabila terus memegang biji tasbih dan berzikir Mereka terus ingin beri'atikaf dalam masjid Berhenti daripada melakukan kerja Mencari nafkah Kemudian mengabaikan nafkah untuk anak isteri Yang akhirnya mereka menyatakan mereka lah yang paling kuat beribadah kepada Allah Sedangkan Nabi minta dunia minta elok daripada Allah Subhanahu SWT Salafus saleh yang terdahulu tuan-tuan sekalian. Ibrahim bin Adham sebagai satu contoh. Ibrahim bin Adham ahli sufi. Ibrahim bin Adham tokoh tasawuf. Ibrahim bin Adham disebut-sebut sebagai di antara tokoh tarekat. Maknanya jiwanya jiwa sufi. Tapi Ibrahim bin Adham tuan-tuan sekalian terlibat di dalam mencari pekerjaan. Ibrahim bin Adham mengambil upah menjaga sebuah kebun delima. Bila mana mendapat pekerjaan tersebut, tuan punya kebun menghuraikan bidang tugasnya. Job description yang telah disampaikan secara detail diberikan kepada Ibrahim bin Adham. Semua jelas, tidak ada persoalan. Minta dijaga kebunnya dengan baik, jaga kebersihan kebun pastikan tidak ada parasik pastikan tidak ada pemusnah pastikan kebun ini terus subur tuan-tuan sekalian dilaksanakan tugas itu dengan baik sehinggalah kunjungan tuan kebun tersebut untuk menilai hasil yang bakal diperolehi selepas daripada itu minta sebuah satu biji delima yang paling manis ibrahim datangkan sebiji delima yang paling cantik yang paling segar yang menurut perkiraannya kalau dijual mampu memiliki harga yang mahal. Bila dibelah dimakan rupa-rupanya masam. Tuan dia marah kepada Ibrahim. Ibrahim, kamu buat kerja ke tidak sampai kamu tak tahu masam ataupun manis. Cari buah lain. Datang buah yang kedua. Pun masam. Disumpah Ibrahim bin Adham minta penjelasan. Ibrahim bin Adham menyatakan tuan, saya diberi amanah untuk menjaga kebun. Saya tidak pernah diberikan kebenaran untuk mengecap dan juga merasai mana yang manis, mana yang masam semasa saya mula-mula menerima pekerjaan ini. Sepanjang saya bekerja, tidak ada satu biji pun masuk ke dalam mulut saya untuk mengecapi ini manis ataupun masam. Masakan sebuah sebiji buah delima. Kemudian setiap pohon aku mengecapi Langsung aku tidak pernah mengecapinya Tuan-tuan sekalian Saya nak membuktikan Ibrahim bin Adham bekerja Walaupun dia ahli sufi Yang kedua dia juga menunjukkan Dia ahli sufi yang sebenar Bekerja tetapi memiliki jiwa yang ikhlas Jiwa yang amanah Jiwa yang penuh dengan tanggungjawab Melaksanakan tugasan yang telah diberikan kepadanya sebab itu tuan-tuan sekalian Ibrahim bin Adham adalah orang yang telah dielokkan dunianya. Demikianlah juga yang ditinggalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Para sahabat tuan-tuan sekalian yang dilahirkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam melalui didikan yang terbaik. Nabi tidak melarang para sahabat memiliki harta benda dunia. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengizinkan Setelah diperkukuhkan keagamaan Ambil contoh apa yang berlaku pada Abdul Rahman bin Auf Ambil contoh apa yang berlaku pada Osman bin Affan radhiyallahu anhu Dalam peristiwa peperangan tabuk tuan-tuan sekalian Osman bin Affan Di antara sahabat yang mendengar khutbah dan bicara Nabi Sempena peperangan tabuk yang bakal berlaku Nabi Muhammad naik ke atas mimbar Lalu Nabi Muhammad menyampaikan ucapan Tabuk adalah satu tempat jaraknya yang jauh Kenderaan tidak mencukupi Pada saat tersebut Nabi SAW pohon Jasa baik para sahabat Untuk menghulurkan sumbangan Tuan-tuan sekalian Nabi Muhammad bercakap daripada atas mimbar Memandang ke kiri, memandang ke kanan Menyaksikan para sahabat Sambil memohon siapa lagi yang ingin menghulurkan sumbangan bagi peperangan tabuk Tuan-tuan sekalian pada saat tersebut Semua dah beri kepada Nabi Ada daripada kalangan sahabat yang telah memberikan depan Nabi setandang kurma Ada yang memberikan secupak kurma Ada yang telah memberikan seluruh hartanya Ada yang memberikan separuh daripada hartanya Abu Bakar As-Siddiq, Umar Al-Khattab, Abdul Rahman bin Auf masing-masing telah memberikan sumbangan kepada perjuangan Islam yang dipimpin oleh Nabi khususnya bersempena dengan peperangan Tabuk. Tak tuan, tuan sekalian bila Nabi minta lagi. Lalu bangkit Osman bin Affan radhiyallahu anhu. Osman bin Affan mengangkat tangan aku wahai Rasulullah. Aku yang akan menaja, aku yang akan membelanjakan Seratus ekor unta yang siap dengan segala persiapannya Untuk digunakan dalam peperangan tabuk Rasulullah senyum Lalu Rasulullah turun kepada anak tangga seterusnya Rasulullah bertanya dan berpaling ke kiri dan ke kanan Siapa lagi yang ingin membelanjakan Bangkit sekali lagi Osman bin Affan Menyebut tajaannya yang kedua Sama seperti yang pertama Demikianlah berlaku tiga kali berturut-turut Sehingga daripada penghujung tangga mimbar Nabi SAW terus berucap Ma dharra Uthman Ala ma fa'ala ba'da hadhal yaum Tidak ada mudarak lagi untuk Uthman Setelah apa yang dilakukan olehnya pada hari ini Ertinya tuan-tuan sekalian Bila Nabi menyatakan ma dharra Uthman Tiada mudarak lagi untuk Uthman Mesej yang ingin disampaikan oleh Nabi Dengan pengorbanan yang diberikan oleh Osman bin Affan Dia merupakan ahli syurga Tidak ada siapa yang mampu mendorakkan Osman Dengan apa yang telah dilakukannya pada hari ini Tuan-tuan sekalian gembira dengan ucapan Nabi Osman bin Affan radhiyallahu anhu bergegas balik ke rumah Mencari apa lagi yang masih tinggal di dalam rumahnya dan memerintahkan suruhannya menyiapkan 300 ekor unta untuk peperangan tabuk bila dinilai dicari tuan-tuan sekalian terjumpa dengan 1000 dinar terus dibawa kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam wahai Rasulullah ini lagi baki aku juga sumbangkan untuk peperangan tabuk ini di saat itu juga Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa Barakallahu laka ya Uthman Fima anfaqt Barakallahu laka ya Uthman fima amsakt. Barakallahu lak ya Uthman fima laka almustaqbal. Allah berkati apa yang telah kamu belanjakan wahai Uthman. Apa yang telah kamu infakkan itu wahai Uthman, Allah berkati. Allah berkati apa yang kamu masih simpan wahai Uthman. Nabi tak tahu dia ada simpan ke tidak. Tapi kalaulah ada simpanan, Allah berkati simpanan kamu. Allah berkati harta kamu yang bakal kamu perolehi di masa yang akan datang wahai Osman. Doa besar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam ini membuktikan kepada kita bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bukanlah orang yang anti kepada dunia. Tetapi Nabi Muhammad minta supaya agama elok, dunia juga elok. Menariknya tuan-tuan sekalian, Para sahabat bukan semua kaya. Para sahabat bukan semua memiliki harta. Ada di kalangan para sahabat miskin. Disebut di dalam Riyadus Salihin. Kisah yang dinukilkan oleh Al-Imam An-Nawawi rahimahullah. Masih lagi bersempena dengan peperangan Tabuk. Seorang sahabat Nabi yang miskin kecewa dengan keadaan dirinya. Aku tidak memiliki harta. Tidak seperti orang yang lain boleh memberikan infak Aku tidak memiliki sebarang perkara yang boleh aku infakkan Tamar aku tidak miliki Pakaian aku tidak miliki Dia rasa kecewa dengan dirinya Sehinggalah dia berhasrat untuk bermunajat dengan Allah Subhanahu SWT Pada malam harinya dia bangun bermunajat Terus naik ke atas sutuh rumahnya Orang Arab ni rumah dia ada sutuh tuan-tuan sekalian kita ni atap, atap kita ni tak boleh duduk, kita duduk situ memang jatuh sampai ke bawah. Sutuh ni dia sama macam kita apa ni konkrit. Kedudukan dia duduk atas. Dia kata tidak ada hijab antara aku dengan Allah dalam doa aku. Lalu dia terus membaca doa kepada Allah. Dia mengadu nasibnya. Aku tidak seperti orang lain. Aku tidak kaya, aku tidak berharta. Lalu dia menyatakan kepada Allah, ya Allah ya Tuhanku. Aku tahu ada orang yang melakukan kesilapan dosa peribadi denganku Kalaulah ia pernah menyakitkan hatiku dan ia dikira dosa peribadi antaraku dengannya Yang boleh diampunkan hanya memaafkan daripada diriku Ya Allah, Ya Tuhanku, semua dosa rakan-rakanku yang lain Aku maafkan segala-galanya Tidak ada lagi perkara-perkara yang terlibat dengan aku Aku halalkan, aku maafkan, aku surahkan kepadamu Ya Allah Kalaulah ini caranya yang boleh dianggap sebagai infak untuk fi sabilillah. Terimalah ya Allah daripada aku perkara yang aku sebutkan ini. Demikianlah antara isi kandungan doa tersebut tuan-tuan sekalian. Sejurus selepas daripada itu datang solat subuh. Nabi Muhammad imamkan solat. Selepas memberi salam Nabi bangun. Nabi berpaling kepada makmum para sahabat. Nabi bertanya siapa yang telah memberikan infak pada malam tadi Semua senyap Masing-masing terdetik dalam hati Takkan Nabi tak tahu Osman bin Affan terang-terang di depan orang lain, di depan Nabi Abdul Rahman bin Auf di depan Nabi Abu Bakar As-Siddiq di depan Nabi Sebenarnya apa tujuan Nabi Muhammad tanya? Belum sempat orang lain menjawab Nabi Muhammad terus menuding tangan kepada lelaki yang telah bermunajat pada malam tersebut. Lalu menyatakan kamu sila bangun. Kamu yang telah memberikan infak pada malam tadi. Jibril alaihi salam telah bertemu denganku sebelum daripada subuh. Supaya mengkhabarkan kepadaku berita gembira untuk kamu. Bahawa infak yang telah kamu berikan pada malam tadi Allah Subhanahu wa taala telah menerimanya. Tuan-tuan sekalian, ertinya tidak perlu untuk kita menjadi kaya. Tidak perlu untuk kita memiliki harta untuk kita memberikan sumbangan kepada agama. Yang paling penting kita memiliki dunia dan dunia tersebut elok seperti yang dipohon oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi. Ya Allah ya Tuhanku kamu elokkan duniaku kerana dunia ini tempat aku tinggal. Tak cukup dengan dunia tuan-tuan sekalian. Allahumma aslih li akhirati allati ilaiha ma'adi. Ya Allah ya Tuhanku engkau perelokkan untukku akhiratku kerana hari akhiratlah tempat aku kekal abadi. Inilah didikan agung tuan-tuan sekalian. Tidak ada sesiapa yang boleh menyaingi kepimpinan yang dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan setakat membimbing manusia di dunia. Bukan setakat untuk memacu kemajuan di atas dunia. Tetapi perkara yang paling penting adalah membimbing manusia sehingga berjaya di hari akhirat. Oleh kerana itu, elokkan untukku akhiratku ya Allah. Kerana hari akhirat adalah tempat aku kekal abadi. Tuan-tuan sekalian, sebab itu panduan Nabi Kita telah menyatakan Islam agama sempurna Islam adalah agama yang menitik beratkan segala-galanya tentang kehidupan Termasuk kehidupan memilih pemimpin Pemimpin yang boleh mendidik sampai ke hari akhirat Itulah pemimpin yang sebenar Berbeza dengan pemimpin yang hanya mendidik kita di atas dunia Mampu untuk membina kerjaya di atas dunia Mampu untuk menjadi orang yang kaya raya di atas dunia. Mampu untuk proses naik-kenaikan pangkat yang begitu baik sepanjang masa. Tetapi kecundang dalam agama dan akhirat. Itu bukan pemimpin yang diimpikan. Sebab itu suatu ketika Nabi SAW bersabda kepada Ka'b bin Ujrah. Kata Nabi, Ya Ka'b bin Ujrah, A'azakallah min imarati sufaha' wahai Ka' bin Ujrah Aku pohon perlindungan untuk engkau wahai Ka' daripada bertemu dengan pemimpin yang bodoh Ka' bin Ujrah terkejut Lalu bertanya balik kepada Nabi Ya Rasulullah Mal imaratus sufaha Apakah itu yang dikatakan kepimpinan yang bodoh Lalu Nabi SAW huraikan Sayakununa min ba'di لا يستنون بسنتي ولا يهتدون بهدي فمن أتى أبوابهم فمن أتى أبوابهم ثم يصدقهم على كذبهم وأعانهم وأعانهم على ظلمهم أولئك ليسوا مني وأنا لست منهم وهم لا يردون على حوضي Kata, Ka kata Rasulullah pada Kaab, mereka datang selepas aku wafat dan mereka ini tidak akan berpegang teguh dengan sunnah ajaranku. Mereka tidak akan mengambil hidayah bimbinganku. Barang sesiapa yang mendatangi mereka, ikut mereka, kemudian membenarkan pembohongan mereka dan membantu kezaliman yang dilakukan oleh mereka. Maka mereka bukan daripada kalangan aku Aku bukan daripada kalangan mereka Dan kelak pada hari akhirat Aku tidak akan mengheret mereka pergi ke telaga kausar aku Tuan-tuan sekalian mesej yang cukup besar dibawa oleh Nabi Ertinya kalau kita ingin hidup beragama sepenuhnya Bukan sahaja dalam isu beragama dengan sembahyang Bukan sahaja kita mengikuti puasa, zakat dan haji Termasuk untuk kita mencontohi Nabi Bagaimana untuk memimpin dunia Yang telah diberikan peninggalan oleh Allah SWT Tuan-tuan sekalian Demikianlah sebenarnya perjuangan para Nabi-Nabi SAW Nabi-Nabi SAW membawa mesej U'budullah Hendaklah kamu memperhambakan diri kepada Allah datang daripada Nabi Adam alaihi salam, Nabi Nuh alaihi salam, Nabi Hud, Nabi Saleh, Nabi Lut hinggalah sampai pada Nabi Muhammad. Mesej yang sama dibawa u'budullah, hambakan diri kamu kepada Allah. Apa makna hamba tuan-tuan sekalian? U'budullah bukan sembahlah oleh kamu akan Allah. U'budullah hambakanlah diri kamu pada Allah. Tunduk dan patuh kepada Allah. Lagak seperti hamba bukan seperti tuan lagak seperti abdi bukan seperti toke lagak seperti hamba bukan se seperti kuli bukan seperti kita merupakan tuan kepada sesuatu demikianlah yang diajar oleh nabi-nabi sebab itu tuan-tuan sekalian zaman nabi Nuh alaihi salam orang engkar lawan nabi Nuh Allah taala datangkan satu perintah kaum nabi Nuh akan dihapuskan oleh Allah melainkan yang beriman termasuk anak isteri Nabi Nuh alaihi salam baru-baru ni banjir tuan-tuan sekalian di Kuantan di Kemaman kita tertanya-tanya datang daripada mana air yang cukup banyak kalau daripada hujan tak munasabah banyak sangat air yang meliputi sebilangan besar kawasan-kawasan yang menimpa banjir Tuan, tuan sekalian sebenarnya zaman Nabi Nuh Allah dah bercakap pasal banjir Allah dah beritahu kepada kita bagaimana ia akan berlaku Yang lebih menarik Allah Ta'ala beritahu kepada Nabi Nuh Bila datang banjir ini kamu hanya selamat duduk di atas kapal yang kamu bina Mana ada teknologi kapal pada waktu tersebut Mana ada zaman tersebut model sebuah kapal untuk Nabi Nuh Ciplak dan tiru Tiba-tiba Allah Ta'ala hanya perantahkan Wasna'il fulk bi'a'yunina Wahai Nuh Binalah sebuah kapal dengan pemerhatian kami Kami tengok Kami ajar Kami bimbing Macam mana nak buat tuan-tuan sekalian Datang Jibril alaihi salam Jibril menjadi arkiteknya Jibril yang menjadi perundingnya Jibril yang menjadi konsultannya Dan Jibril juga menjadi engineernya untuk Nabi Nuh Nabi Nuh ni tukar Kata Jibril alaihi salam seperti yang disebut di dalam kitab tafsir Isna'il fulk ala ju'ju'i ta'ir Wahai Nuh Binalah sebuah kapal seperti kamu melihat burung sedang terbang Dan kamu terbalikkan ia berada di atas air Tak tuas sekalian burung terbang, kepala dia, dia tunduk sedikit Itu di udara Sekarang terbalikkan untuk letak di atas air Demikianlah desain pertama yang telah diberikan oleh Jibril alaihi salam. Nabi Nuh tanpa prejudis. Nabi Nuh tanpa teragak-agak. Nabi Nuh dalam keadaan yang penuh keyakinan membina sebuah kapal. Bila banjir besar berlaku yang selamat hanya yang berada dalam kapal tersebut. Nabi Nuh mempelawa anaknya untuk masuk dalam kapal. Anaknya enggan. Menyatakan aku boleh berenang pergi ke gua, pergi pada bukit yang sangat tinggi di sana akhirnya tenggelam dan lemas. Bagaimana ia boleh berlaku tuan-tuan sekalian? Banjir besar meliputi seluruh dunia. Banjir yang berlaku di Kemaman, yang berlaku di Kuantan itu hanyalah satu cebisan kecil banjir yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala tunjuk. Saat untuk menyelamatkan keseluruhan. Bila dah habis semua sekali dihapuskan, maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala ingin surut daripada banjir tersebut dengan hanya berfirman Wa qila ya ardu bla'i ma'aki Wa ya sama'u aqli'i Dan dikatakan pada waktu itu Wahai muka bumi Hentilah daripada mengeluarkan air daripada perut kamu Wahai langit Hentikanlah daripada kamu mencurahkan air ke atas muka bumi Tuan-tuan sekalian Ini kuasa Allah Allah tunjuk lagi kepada kita hari ini sama ada kita terasa ataupun tidak suhu di tempat kita makin sejuk di Terengganu tuan-tuan sekalian catat rekod 19 darjah Celsius yang tidak pernah ada sebelum daripada ni pada tahap tersebut di Kelantan kalau tak silap di Kuala Krai 17 darjah Celsius cuaca yang sangat sejuk nak dibandingkan dengan musim-musim tengkujuh sebelum daripada ini. Tiba-tiba kedengaran bunyi salji turun di negara Mesir. Negara Mesir tempat yang dikunjungi salji hanyalah di sebelah Tur Saina. Tempat tu agak sejuk. Di sebelah lain tak turun tuan-tuan sekalian. Tetapi hari ini dah turun. Kita makin pelik. Bagaimana semua ini boleh berlaku? Tidak ada perkara yang perlu kita hairankan. Kerana yang menciptakan muka bumi ini Allah. Dan Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah stabilkan kedudukannya sekian lama. Maka hari ini Allah Subhanahu Wa Ta'ala ingin memberitahu bukan sahaja mesej berlakunya hari kiamat tetapi ingin memberitahu kepada seluruh manusia sejauh mana pun hebat teknologi kamu kamu tidak boleh menandingi kuasa yang dimiliki oleh aku. Tuan-tuan sekalian, sebab tu pergilah buat kajian di Antartika ke mana ke. Kalau kita tidak ada sifat ketundukkan kepada Allah, kita tak boleh nak pergi jauh. Dalam keadaan kita sambut musim tengkujuh dengan menyatakan segala persiapan kita sudah selesaikan. Kita bersiap sedia untuk menghadapi bencana banjir kalau berlaku kita telah siapkan seluruh jentera dan kita sudah memastikan kekuatan kita berlaku untuk mendepani bencana seperti ini. Tuan-tuan sekalian, itu bercakap masa belum banjir. Maka Allah Taala tunjuk bila didatangkan sedikit banjir kita menggelabah. Kita ketakutan. Kita berada dalam keadaan yang keluh kesah masing-masing berada dalam keadaan kelam kabut. Wala nabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusis was samarat wa bashiriss sabirin. Dan kami uji kamu. Kami pasti akan uji kamu. Bisyai', tapi sedikit saja. Kami uji kamu sedikit. Daripada bentuk mana kamu nak uji kami ya Allah? Minal ju', minal khauf daripada rasa sedikit takut. Tak tuas sekalian banjir ini, dia bukan datang mendadak seperti tsunami yang sapu bersih. Banjir ini dia datang sedikit demi sedikit. Mulanya paras buku lali. Kemudian naik ke paras lutut. Kemudian naik ke paras pinggang. Kemudian naik ke paras dada. Naik ke paras leher. Sehinggalah boleh untuk sampai kepada bumbung rumah yang dimiliki oleh kita sendiri. Ada setengah tempat tuan-tuan sekalian sama tinggi dengan tiang elektrik. Tahun lepas mereka kata kami naik perahu, naik bot, kami boleh pegang lampu daripada bawah. Kalau ni lampu kita pegang daripada bawah. Tahun ni tak berjumpa. Tak nampak kat mana lampu. Semua tenggelam. Banyak air tuan-tuan sekalian Allah Ta'ala tunjuk Tapi dia datang sedikit demi sedikit Itu pun kita sudah tidak mampu Untuk berdepan dengan kuasa Allah Takkanlah kita terlalu ego Untuk mendengar apa yang Allah Ta'ala perintahkan Takkanlah kita rasa terlalu hebat Sehingga pimpinan yang diberikan oleh Allah Kita boleh abaikan Tuan-tuan sekalian Inilah sebenarnya yang dibawa mesej Pada zaman Nabi Nuh AS Zaman Nabi Nuh alaihi salam dihapuskan semuanya. Allah Taala masih membuka peluang kepada kita untuk bertaubat. Dalam keadaan kita rasa terkejut, kenapa cuaca tiba-tiba berubah? Mengapa keadaan muka bumi pada hari ini tidak seperti dulu? Cuba tuan-tuan bayang, kalaulah esok kita terkejut tidur. Tiba-tiba matahari tidak naik lagi daripada arah timur. Tiba-tiba matahari naik daripada arah barat. Agaknya apakah keadaan kita pada waktu tersebut? Apakah kita masih lagi mendabik dada kita umat Islam yang terbaik sedang taubat pada malam harinya kita tidak pernah lakukan. Adakah kita merasakan kita mampu menghadap Allah dalam keadaan kita telah melakukan persiapan yang sangat rapi sedangkan Allah menyatakan tanda-tandanya aku telah kurniakan kepada kamu hadirin sekalian inilah saatnya untuk kita kembali kepada Allah betapa kasih betapa rahmat betapa penyayangnya Allah Subhanahu wa taala Allah taala berikan beberapa tanda ingatan untuk kita maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bimbing kita tuan-tuan sekalian satu dengan pengajaran tazkirah satu dengan pengajaran ucapan satu dengan pengajaran role model yang dimiliki oleh Nabi ada lagi Nabi tunjuk contohnya Bacalah doa minta supaya akhirat juga elok Kerana akhiratlah tempat kita kekal abadi Akhirnya tuan-tuan sekalian Nabi SAW Baca doa terakhir Allahumma ja'alil hayata ziyadatan li fi kulli khair Wa ja'alil mawta rahatan li min kulli syar Ya Allah ya Tuhanku Engkau jadikanlah hidupku yang bertambah ini bertambah pula dengan kebaikan Engkau jadikanlah matiku selepas daripada ini Rehat daripada melakukan kejahatan Tuan-tuan sekalian, bila Nabi Muhammad tak buat benda baik Bila Nabi Muhammad pernah melakukan kejahatan Semoklah tuan-tuan sekalian Seluruh sejarah perjalanan hidup Nabi Nabi bila Nabi Muhammad dia tidak meluangkan waktu, dia telah meluangkan waktu daripada melakukan kebaikan. Tidak pernah. Semuanya dilakukan oleh Nabi dengan penuh kebaikan. Nabi Muhammad menjadi contoh sebagai seorang bapa yang baik. Nabi Muhammad menjadi contoh sebagai seorang anak yang baik. Nabi Muhammad menjadi contoh sebagai suami yang baik untuk seorang isteri. Nabi Muhammad menjadi contoh sebagai suami yang baik kepada isteri yang ramai. Nabi Muhammad menjadi contoh kepada suami kepada orang yang lebih tua daripadanya. Nabi Muhammad menjadi contoh kepada seorang isteri bagi isteri yang lebih muda daripadanya. Nabi Muhammad menjadi contoh sebagai businessman. Nabi Muhammad menjadi contoh sebagai ahli politik. Nabi Muhammad menjadi contoh dalam seluruh aspek tak mana kurang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu tuan-tuan sekalian, kita tertanya-tanya tak mana Nabi Muhammad tak buat benda baik. Tapi Nabi Muhammad punya merendah diri. Allahumma ja'alil haya taziyadatan li fi kulli khair. Ya Allah ya Tuhanku, hidup aku yang bertambah ini pastikan bertambah dengan kebaikan. Tuan-tuan sekalian hari ini kita buat empat kebaikan. Nabi nak kalau boleh bertambah Esok jadi lima Kalau hari ini kita membaca Satu muka surat Al-Quran Esok dengan harapan Boleh baca dua muka surat Kalau hari ini Kita hanya berzikir selepas Daripada sembahyang Esok dengan harapan kita lagi Boleh berzikir Secara persendirian lain daripada luar Sementara menunggu sembahyang Tambahan demi tambahan dilakukan kalau selama ini kita memberikan Kasih sayang kepada anak yatim seorang Kita tambah lagi jadi dua Itulah yang nak dibuat oleh Nabi SAW Yang menariknya tuan-tuan sekalian Hujungnya Nabi Muhammad kata Ya Allah ya Tuhanku Kalaulah aku mati Jadikanlah mati aku ini rehat Daripada melakukan kejahatan Kita kena tanya balik Bila Nabi Muhammad buat benda jahat Bila Nabi Muhammad buat benda zalim bila nabi muhammad khianat tetapi orang yang berjiwa besar tuan-tuan sekalian di depan allah dia mengaku dia menyatakan ya allah kalaulah aku mati jadikan mati aku ini rehat daripada melakukan kejahatan walaupun nabi muhammad tak pernah buat benda jahat kalaulah kita bermuhasabah tuan-tuan sekalian saya tidak memandang tuan-tuan sekalian kalaulah memandang diri saya sendiri kita sendiri tidak pohon apa yang diminta oleh Nabi Sedangkan banyak perkara jahat yang kita buat Banyak perkara yang tidak betul kita buat Banyak perkara yang tidak diredai oleh Allah kita buat Kita terompak, kita tercela, kita memandang sinis Pelbagai lagi perkara yang kita buat Tetapi tuan-tuan sekalian kadang-kadang sifat merendah diri seperti yang dimiliki oleh Nabi Nabi tidak dimiliki oleh kita. Kita rasa angkuh untuk memohon kepada Allah dalam keadaan kita merasakan diri kita lah yang paling terbaik. Sebab itu tuan-tuan sekalian, untuk meneruskan perjuangan nabi-nabi alaihi -Nabi wasallatu wasalam, khususnya perjuangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, Nabi Muhammad tinggalkan pesanan melalui beberapa tindakan yang dibuat oleh baginda. Saya beri contoh Nabi Muhammad hijrah ke Madinah Tuan-tuan sekalian. Hijrah ke Madinah ini rahmat. Walaupun kita tanya soalan tadi, mengapa Nabi Muhammad disingkirkan daripada negaranya sendiri? Kalaulah rahmat baik duduk di Mekah. Kalaulah rahmat biarlah Nabi menjadi ketua di bumi Mekah. Jawapnya tidak Tuan-tuan sekalian. Allah Taala telah menyusun dengan begitu baik. Perbezaan bumi Madinah jauh bezanya dengan bumi Makkah Bumi Madinah adalah muka bumi yang kaya dengan makanan rutin orang Arab pada waktu itu Dikenali sebagai buah tamar Kalau tuan-tuan pernah mendengar cerita Seorang sahabat yang bernama Abu Talha Al-Ansari Abu Talha ini pemilik kepada satu kebun tamar Yang berada di bumi Madinah dekat dengan Masjid Nabawi Nama kebunnya ialah Bayruha Sebutannya banyak Ada sebut Biruha Ada yang sebut Bayruha Ada yang sebut Biyarha Disebut di dalam hadis Tempat ini adalah tempat kegemaran Nabi Singgah Selepas daripada solat Lepas sembahyang dalam masjid Nabawi Nabi Muhammad keluar Kalau kita keluar tuan-tuan sekalian kita pergi mana? Kalau Syekh Alam ni, dia orang ajak makan nasi arak malam ni. Contoh. Itu kita. Zaman Nabi, dia ajak masuk kebun tamar. Kebun Abu Talha. Menjamah beberapa biji buah tamar. Buah tamar ini makanan rutin. Bila makan buah tamar kebun bayi rohak, Nabi puji. Nabi kata, bagus tamar ini, memang sedap. Kebun ini cukup lumayan. Kemudian Nabi Muhammad menghirup air daripada tali air yang berada di dalam kebun tersebut pun sedap. Ertinya kebun Bayruha ini nilainya tinggi. Tapi tuan-tuan sekalian, tiba-tiba turun satu ayat. Lantana lulbirro hatta tungfiku mimma tuhibbun. Juzuk yang ketiga. Betul tak? Yang keempat. Tidak akan mencapai kebajikan. Lantana lulbirro. Sehinggalah Tungfiqu Kamu membelanjakan apa yang kamu miliki Yang kamu paling kasih sekali Sahabat fikir tuan -tuan sekalian, Apa yang kita kasih Harta apa yang kami sayang Kalaulah kami tak beri yang ni Maka pada waktu tersebut tak tercapai kebaikan Salah seorang yang berfikir ini adalah Abu Talha Pemilik kepada kebun Bayruha Abu Talha al Ansari terus menghadap Nabi ya Rasulullah yang ku kasih sekali ialah Bayruha. Kalaulah ini harta aku yang paling kasih, kalau aku tidak bagi, tidak capai lagi kebaikan, ambillah wahai Rasulullah, ambil kebun Bayruha. Nabi Muhammad kata bah bah. Nabi Muhammad kata hebat hebat. Harta ini harta yang lumayan. Harta ini adalah harta yang cukup tinggi nilainya. Wahai Abu Talha. Agihkan dulu kepada kaum kerabat keluarga kamu Selebihnya kamu berilah kepada perjuangan Islam Hadis juga disebut dalam Riyadus Salihin Ketika menceritakan tentang fadilat mengutamakan ahli keluarga dan kaum kerabat Tuan-tuan sekalian saya nak sentuh adalah kebun Kebunnya di Madinah cukup lumayan Beza tuan-tuan sekalian dengan bumi Makkah Bumi Makkah ada air telaga zam-zam Memang air telaga zam-zam tidak akan putus di Mekah juga ada satu telaga yang bernama Bi'rutua, telaga tua Bi'rutua telah ditutup oleh kerajaan Arab Saudi Kalaulah Nabi Muhammad hanya berada di bumi Mekah Kekangan daripada sudut memiliki makanan rutin sangat terhak Kalaulah Parsi dan Rom mengepung bumi Mekah Apa kekuatan yang ada pada penduduk Mekah pada waktu itu Berapa tahun mereka boleh bertahan di bumi Makkah? Mungkin tiga tahun Mungkin lima Tapi mustahil untuk bertahan secara adatnya Lebih daripada lima tahun Kalaulah menguasai bumi Madinah Kalau Rom dan Parsi ingin mengepung Menyekat ekonomi negara Madinah Dipersilakan Sepuluh tahun pun kamu boleh buat Dua puluh tahun pun kamu boleh buat kerana kami mengeluarkan makanan rutin Untuk dinikmati oleh penduduk kami sendiri Sebab itu kita kata rahmat Tetapi tuan-tuan sekalian Untuk hadir sampai ke bumi Madinah Nabi diskap Dan Nabi Muhammad menggunakan strategi Bermalam di Gua Thur Rahmatnya Nabi SAW Nabi Muhammad mendidik Beberapa generasi sahabat Seperti Asma binti Abu Bakar Abdullah bin Abu Bakar Amir bin Fuhairah supaya mereka memiliki pakej memenangkan Islam. Termasuklah kita tuan-tuan sekalian, kena ada pakej memenangkan Islam. Saya buat lontaran persoalan macam ni cukup mudah. Nak azan dulu ke? Terus. Boleh boleh lanjut sikit. Saya buat lontaran soalan. Nabi SAW ni kekasih Allah kalau dia berada di Gua Sur, mengapa dia susahkan asma hantar makanan? Tak bolehkah Nabi Muhammad berdoa pada Allah turunkan makanan daripada langit? Nabi Musa alaihi salam minta dengan Allah untuk Bani Israel, Allah Ta'ala turunkan Alman dan As-Salwa. Takkan Nabi Muhammad tak boleh nak minta makanan daripada langit untuk dinikmati oleh Nabi dan juga Abu Bakar As-Siddiq? Tuan-tuan sekalian, jawabnya Nabi Muhammad nak tunjuk contoh Walaupun kerja sekecil menyediakan makanan Walaupun dilaksanakan oleh seorang wanita Pakej memenangkan Islam itu disandang oleh semua orang Abdullah bin Abu Bakar Bawa berita daripada bumi Mekah Jadi perisi Kita kena tanya satu soalan Mengkaji sejarah Takkan Nabi Muhammad tak boleh minta dengan Allah sebagai kekasih Supaya dipancarkan secara live Siaran langsung mesyuarat kafe Quraish Nabi tengok dalam gua sur Satu huruf pun tidak akan tertinggal Mengapa sukarkan Abdullah bin Abu Bakar Menyabung nyawa sendiri Untuk mendengar berita daripada bumi Mekah Jawabnya tuan-tuan sekalian Untuk beri pakej kemenangan kepada Abdullah Yang terakhir Amir bin Fuhairah Pengembala kambing Pengembala kambing tuan-tuan sekalian nak hapuskan tapak kaki Asma dan Abdullah Kena tanya soalan Gua Sur di tengah padang pasir Sifat padang pasir Tanya orang kerja di Dubai tuan sekalian, Di Emirates Mereka, apartment mereka ni duduk di tengah padang pasir Adakah tidak muncul ribut pasir Yang menyerang apartment mereka Jawabnya akan berlaku Kalaulah sifatnya berlaku di padang pasir Gua sur berada di tengah padang pasir Takkan tak datang ribut pasir Mengapa Nabi tak minta setiap kali Asma dan Abdullah beredar keluar daripada gua Thur? Tuan, tuan sekalian, mengapa digunakan Amir bin Fuhairah? Karena pakej memenangkan memenangkan agama Islam ini dimiliki oleh semua pihak. Termasuk oleh orang yang tidak berpendidikan tinggi. Walaupun dia hanya reti kambing je. Walaupun dia hanya reti untuk menoreh getah. Walaupun dia hanya reti untuk membina rumah. Tak kisah siapa pun memenangkan Islam ini tanggungjawab semua. Maka masa hijrah datu-datu sekalian nabi didik para sahabat. Betulkan niat. Jadikan orang yang ikhlas sebagai penutup datu-datu sekalian untuk kita menyambung risalah perjuangan nabi. Marilah kita hayati pesanan nabi sallallahu alaihi wasallam ini. Kata nabi adih ni cukup masyhur. Innamal a'malu binniyat, wa innama likulli imrin ma nawa. Sesungguhnya setiap amalan itu dengan niat Dan sesungguhnya tiap-tiap orang itu apa yang telah dia niatkan Tak tua sekalian, tak ada orang yang bercakap pasal niat Tapi Nabi bercakap Ertinya proses kita ni mesti mula daripada dalam Untuk lahirkan di luar Untuk menjadi penyambung risalah perjuangan Nabi Mesti mula daripada dalam Supaya ia terbit keluar secara lahiriah Maka Nabi bercakap tentang niat Al-Imam Al-Buhturi sebut Nafsun tudi Wahimmatun tatawakadu Niat ni duduk dalam hati Tuan-tuan sekalian Nak huraikan ia berada dalam hati Kata Imam Buhturi Jiwa yang terang Jiwa yang bercahaya Dan cita-cita yang marak menyala Kalau cita Jiwa kita ni kelam tuan-tuan sekalian Kita nampak Islam Islam ni hanya semayang kita nampak Islam, Islam masa sambut Maulidur Rasul. Yang lain tak nampak kelam. Maka kita tak boleh menghayati Islam adalah agama sempurna. Maka cita-cita kita tidak marak menyala. Cita-cita kita setakat alhamdulillah surau kita dah makmur, alhamdulillah majlis kita sudah hidup, alhamdulillah masa-masa ini makin ramai kunjung masjid. Tapi dengan bukan Islam kita tidak sampaikan agama dengan orang bukan Islam kita tunjuk contoh yang tidak baik dengan orang bukan Islam dengan sesama Islam kita mungkir janji dan kita khianat tuan-tuan sekalian jiwa kita cita-cita tidak marak menyala untuk terus ke depan oleh kerana itu Abdullah bin Al-Mubarak Abdullah bin Mubarak tuan-tuan sekalian dia berucap satu khutbah ringkas saya nak ambil satu benda yang disebut rubba amalin saghir tu azimuhunniyah wa rubba amalin kabir tu'azzimuhunniyah tuṣaghghiruhunniyah berapa banyak amalan yang kecil akhirnya dipandang agung oleh Allah kerana peranan niat berapa banyak amalan yang hebat akhirnya dipandang kecil dan dihina oleh Allah kerana peranan niat tuan-tuan sekalian contoh sebelum maghrib tadi ada seorang datang ahli jamaah Tiap-tiap hari dia datang awal masjid Datang awal ke surau Satu tengok di atas kapek masjid surau Ada najis ataupun tidak Ada kekotoran ataupun tidak Ada sampah ataupun tidak Bila didapati ada sampah Dialah yang membersihkan Masuk ke tandas Lihat ada najis ditinggalkan Dialah yang membersihkan tandas Dialah yang telah menyucikan tandas Segala-galanya dia buat Tanpa mengharapkan orang memuji dirinya Tanpa mengharapkan dia dijulang namanya di peringkat ahli jamaah surau Dengan hasrat agama Islam, agama kebersihan Oleh kerana itu kalau orang singgah ke surau Ar-Rahmah Aku harap Islam menjadi model kepada orang lain Inilah dia rumah ibadat orang Islam Itulah yang dia buat tuan-tuan sekalian Kecil apa yang dia buat Tidak ada orang angkat letak gambar dia dalam poster tidak ada orang letak dalam banner. Tidak ada orang menyebut berkenaan dengan kerja buatnya. Tu'azrimuhun niyah. Akhirnya Allah agungkan kerana peranan niat yang dimiliki olehnya. Tapi berapa banyak kerja hebat tuan-tuan sekalian. Kalau tuan-tuan menganggap saya mengajar ini di antara kerja dakwah, kerja hebat, kerja yang disebut oleh manusia. Diletakkan gambar pada banner, dipasang lagi poster. Diletakkan hebahan merata riti Melalui whatsapp dan seumpamanya Tuan-tuan sekalian Dipandang hebat, dipandang agung Kerana dakwah Kerana menyampaikan, kerana berkuliah Tosawiru hunniyah Silap cara tuan-tuan sekalian Allah perkecilkan kerana peranan niat Silap caranya Allah Ta'ala tidak memandang pun Kerana niat kita berlaku kesilapan Asyahid As Tuan-tuan sekalian Ibrahim Libya orang Kedah keluar daripada rumah keluar saja daripada rumah tu ingat susu anak habis dia kata alhamdulillah malam ni ada kuliah mangkali bolehlah beli susu kerana dapat sedikit sagu hati daripada pihak surau dia naik kereta tuan-tuan sekalian naik kereta sampai pada satu tempat dia minta pusing balik hantar balik ke rumah Reba dia hantar balik Sampai ke rumah dia masuk dalam rumah balik Kemudian dia keluar Sekejap saja masuk balik dalam kereta Reba dia tanya Dia kata sebab apa Ustaz masuk rumah balik rumah Dia kata tadi masa aku dah naik kereta Aku teringat susu anak habis Dan aku anggap boleh malam ni Sagu hati sikit lepahlah Susu anak Niat aku bukan kerana Allah Niat aku kerana nak dapatkan sedikit duit Membeli susu anak Oleh kerana tu aku minta kamu hantar semula aku balik Kerana aku nak perbetulkan niat Bukan kerana susu anak Bukan kerana sagu hati Aku balik kerana Allah Untuk aku keluar menyampaikan ilmu Kepada masyarakat Masya Allah tuan-tuan sekalian Orang seperti ini cepat Allah Ta'ala tarik Sehingga menjadi asyahid as Dipilih oleh Allah subhanahu wa ta'ala mati di jalannya Tuan-tuan sekalian sebab itu ikhlas penting. Inilah yang Nabi Muhammad bawa kepada perjuangan Islam supaya kita meletakkan asas pertama dari daripada dalam kemudian diterjemahkan di luar. Malangnya tuan-tuan sekalian, kita kurang beri perhatian tentang hati. Tutabbabu jismakal fani liyabqa wa tatruku qalbakal baqi maridha. Kamu suka dan kamu gemar merawat tubuh badan kamu yang sakit supaya ia kekal abadi sedangkan tubuh badan kamu ini akan hancur binasa. Manakala kamu membiarkan hati kamu yang sakit sedangkan hati kamu ini akan kekal abadi bersama dengan kamu. Tuan-tuan sekalian, tak salah kita buat rawatan, pergi hospital, pergi klinik, jumpa doktor, tak salah. Yang salahnya kita membiarkan hati kita tanpa rawatan. Oleh kerana itu kita berusaha merawat hati kita sebagaimana yang telah dipimpin oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan majlis sambutan Maulidur Rasul yang kita sambut pada tahun ini Allah Subhanahu wa taala akan memberikan peluang kepada kita membaiki kita daripada dalam diterjemahkan di luar mencontohi apa yang telah ditinggalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Marilah kita bersama berselawat kita menyemarakkan budaya mengingati Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa untuk kemenangan umat Islam dan seterusnya kita harap kekuatan Islam akan dikembalikan oleh Allah Subhanahu wa taala bertapak di atas muka bumi ini auzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin hamdal hamidin hamdasy syakirin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صلي صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات اللهم زدنا علما وارزقنا فهما اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمورنا اللهم أصلح دنيانا التي فيها معاشنا اللهم أصلح آخرتنا التي إليها معادنا Allahumma ja'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair wa ja'alil mawta rahatan lana min kulli syar Rabbana zalamna anfusana wa ilam taufiq lana wa tarhamna lana kunanna minal khasirin Allahumma a'izal islam wal muslimin wa azillah syirka wal mushrikin wa nifaq wal munafiqin Ya Allah ya Tuhan kami kau kurniakanlah kesihatan kau kurniakanlah kesembuhan kepada tuan Guru, tuan Guru kami tuan Guru Haji Harun Taib tuan guru Haji Harun tani untuk terus membimbing ummah pada hari ini. Ya Allah ya Tuhan kami, Engkau kembalikan kekuatan kepada umat Islam. Engkau jadikanlah kami daripada kalangan pendukung agama Islam menjadi ummah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diradai yang dibanggakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa qina nar wa sallallahu ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin wa huwal muwaffiqu bis-shawab wa huwal hadi ila sabili rasyad rashad assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh kafaratul majlis dan suratul asr. as bismillah <tuh> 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 <tuh>